Belajar-belajar pandai depan. Cikgu akan explain balik kepada awak. Ulasan, markah penuh berapa? 15 markah, correct? Dan ulasan kita ada petikan pendahuluan, petikan isi, petikan penutup, correct? Pendahuluan kita akan tulis berapa ayat? Satu ataupun maksimum dua ayat. Lepas tu petikan isi, petikan penutup pula satu maksimum dua ayat. Petikan isi pula, dengar ya. Petikan isi pula, awak mesti tulis isi tersurat, isi tersirat. Clear belajar-belajar? Isi tersurat, isi tersirat. Apa benda tu isi tersurat? Apa benda tu isi tersurat? Maklumat-maklumat yang sudah diberikan kepada awak. Whatever information is given over here, ialah isi tersurat. Clear? Apa saja information yang awak tulis sendiri, yang keluar daripada otak awak, that you write by yourself, itu isi tersirat. Clear?